sifat wali-wali Allah Ta'ala ini sentiasa menjadikan Quran dan Sunnah sebagai ikutan dan juga panduan mereka. <Syukur> wali Allah lawan wali syaitan. Definasi wali. Dalam kamus besar dewan dan lain-lain menyebut wali berasal daripada karimah wala yang bermaksud menguasai, hmm. membantu, memerintah atau sebagai ketua dan pemimpin. Itu makna wali di sudut ta'arifnya. Siapakah wali Allah? Wali Allah bermaksud orang yang menjadikan Allah sebagai pemimpin dan pembantu mereka. Ya Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran, ya ayyuhallazina amanu mayyartadd minkum an dinihi فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون wa man yatawalla Allah wa rasulahu wal ladina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun Surah Al-Maidah ayat 54 55 56 yang bermaksud Wahai orang-orang yang beriman barang siapa daripada kalangan kamu meninggalkan agamanya Nescaya Allah Subhanahu Wa Taala akan menantik, mendatangkan satu kaum, satu kumpulan yang lain yang mana kaum dan kumpulan yang akan membela agama Allah Subhanahu wa taala ini yang membantu agama Allah Subhanahu wa taala, yang akan mengukuhkan agama Allah Subhanahu wa taala. Di antara ciri dan sifat mereka Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam ayat yang kita baca kali ini. Mereka itu berkasih sayang sesama orang Islam, yuhibbu yuhibbunahu Aizatin ala kafirina Dan mereka bersikap tegas dengan orang-orang yang Kufur Yang kafir Yujahidu nafisa binillah Mereka berjuang menegakkan agama Allah Dan mereka tidak takut kepada golongan orang-orang yang mencela Orang nak kata apa? Nak tuduh apa? Nak fitnah apa? Mereka tidak tergugat Dengan celaan-celaan orang yang mencela Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ya demikian itu kelebihan yang dikurniakan kepadanya. Yang dikurniakan Allah yang dikurniakan kepada sesiapa yang dikehendaki. Wallahu wasi'un alim dan Allah Taala Maha Luas lagi Maha Mengetahui. Hanya saja wali Allah Subhanahu wali mereka itu yakni wali kamu orang yang beriman Allah dan rasulnya dan juga orang-orang yang beriman yang mendirikan sembahyang dan menunaikan zakat dan mereka itu sentiasa rokok kepada Allah. Maknanya kiasan sentiasa beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang dan barang siapa yang melantik Allah wa man yatawalla wa rasulahu. Barang siapa yang melantik Allah dan rasulnya wal ladzina amanu dan orang-orang yang beriman. Fa inna hisballahi humul ghalibun. Mereka itu adalah golongan yang memperolehi kejayaan. Jadi wali Allah Subhanahu wa taala ini dia telah meletakkan Allah dan Rasulnya sebagai pemimpin yang membawa mereka kepada kebenaran. Allah, Allah waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila nur Allah lah wali bagi orang yang beriman. Yang mengeluarkan mereka daripada kesesatan kepada cahaya petunjuk. Wali Allah Subhanahu Wa Taala juga sentiasa berdoa, meminta pertolongan dan bantuan hanya kepada Allah yang tidak kepada yang selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya da'unana raghaban wa rahaba. Sentiasa berdoa kepada kami kata Allah. Tidak berdoa kepada selain daripada Allah. Jembalang ke jin ke syaitan ke mambang ke sentiasa berdoa, mengadu, memohon hajat bukan kepada mambang tetapi kepada siapa? kepada Allah Subhanahu wa taala. Mencintai sesuatu yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan membenci sesuatu yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-hubbu fillah wal-bughdhu fillah. Sayang kepada sesuatu ataupun seseorang kerana Allah dan benci kepada sesuatu ataupun kepada seseorang juga kerana Allah. Bukan kerana hawa nafsu kita. Kita tak setuju dengan seseorang ataupun satu-satu kumpulan. Kerana nafsu kita. Kerana pemikiran dia tak sesuai dengan kita. Pandangan dia bercanggah dengan kita. Sebab itu kita tak setuju dengan dia. Bukan. Tetapi kerana Allah. Dan salah satu, salah satu daripada ciri kemanisan iman yang ada di dalam diri orang yang beriman ini disebut di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Salasun man kunna fihi wajada al iman. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwa huma. Wa an al mar'a wa an al mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wa an yakrahu an ya'uda fi an ya'uda fil kufri kama yakrahu ayyul qafina tiga perkara nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sekiranya seseorang itu ada tiga perkara ini kepada dirinya dia telah memiliki sebahagian daripada ciri kemanusiaan iman mencintai Allah dan rasul lebih daripada segala-galanya jadi jadi bagaimana cara nak mencintai Allah kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dzunubakum sekiranya kamu mencintai Allah fattabi'uni Allah Taala suruh Nabi kata fattabi'uni ikut aku ikut sunnahku menjadikan aku sebagai contoh dan teladan dan yang kedua mencintai Allah dan juga rasul لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين tidak sempurna iman seseorang kamu Sehingga aku paling disayangi Lebih daripada ayahnya, anaknya dan seluruh manusia Dia meletakkan kecintaan kepada Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya Dan dia tidak sayang kepada seseorang melainkan kerana Allah. Ha, jadi kita tengok ada tak benda ni, sifat ini, ciri ini dalam diri kita. Maka kalau tak ada, wali apa? Takut hak lawan dia tu, takut hak lawan wali Allah ni. Dan dia takut menjadi kafir sebagaimana dia takut dia tak suka dicampurkan dalam api neraka. Sebab kafir ini akibat dia adalah neraka. Dia takut. Sebab itu dia takut nak jadi murtad. Sama ada di sudut perkata perkataan, perbuatan ataupun i'tiqad. Jadi i'tiqad ni kita tak tahu lah kita hukum zahir. Sesuatu perkataan yang boleh menyebabkan seorang itu jatuh kufur, terbatal imannya. dia. juga sesuatu perkataan ataupun perbuatan. Yang keserusnya berkasih sayang sesama mukmin, bersikap tegas terhadap musuh-musuh Allah wal ladzina ma'ahu wal ladzina ma'ahu asyaddu yang seterusnya berpegang teguh dengan al-Quran dan as-sunnah fa in fi shay'in farudduhu ila Allah wa Rasul. Jika sekiranya kamu berbeza pendapat di antara satu sama lain, kenaklah kamu kembali kepada Allah. Yaani al-Quran dan juga kepada Rasul, yakni hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sentiasa memohon keampunan terhadap kesalahan-kesalahan yang dilakukan dan tidak mengekalkan dosa dan kemungkaran. Ha, ini sifat. Ha? makna wali wali Allah ini sebahagian daripada sifat mereka. Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bila melakukan sesuatu kesalahan dan dosa, dia tidak mengekalkan dosa. Ini lepas buat salah, buat lagi. Lepas tu, tobat pula. Lepas buat salah, buat lagi. Pertobat tak apa, Allah Ta'ala maha pengampun. Alasan ni apa dia? Allah Ta'ala maha pengampun apa masalah? Ha? Allah Ta'ala sebut di dalam ayat yang kita bacakan tadi, وَلَمْ يُسِرُّ عَلَى مَا فَعَدُ Mereka tidak mengekalkan kesalahan yang mereka lakukan. Tidak dikekalkan. Memang tidak boleh dinafikan semua manusia ada kelemahan, ada kesalahan. Tetapi kesalahan dan kelemahan tidak boleh dikekalkan ataupun berterusan. Sabar dalam menempuh ujian sebagai hamba Allah. Walana bluwan nakum bi shayim min al khawf wa jo wa naqsi min al amwal wal anfus wa samarat wa bashir sabirin. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sesuatu perkara daripada ketakutan, kelaparan, kekurangan harta benda, kematian. Dan Allah Ta'ala kata, berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Inna Allah yuaffa sabirina ajrahum bi ghairi hissa. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyempurnakan pahala orang yang bersabar ini dengan tiada hitungan. Maknanya hitungan di sudut manusia tak boleh nak kira. Tak boleh nak hitung bagaimana banyaknya pahala-pahala yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada golongan yang sabar. Sabar ini ulama sebut terbagi kepada beberapa perkara. Sabar di dalam melakukan ibadat kepada Allah. Sabar di dalam meninggalkan maksiat kepada Allah sabar di dalam menempuh cabaran-cabaran dan ujian-ujian sebagai orang sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang seterusnya berserah diri dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa redha terhadap keputusan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Apa apa yang ditakdirkan, yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kena redha. Redha redha ni apa dia? Terima tanpa bangkangan dan was-was. Di sudut zahir dia terima lah. Aku redha lah apa, apa yang Allah Ta'ala takdir kepada aku ni. Tapi dalam hati duk berkata-kata lagi, bermain lagi. Datangnya was-was lagi. Dia tak terima keputusan Allah Ta'ala tu seratus peratus. Ha, yang ni payah ni. Memang kita boleh sebut beriman kepada qadar dan kadar. Terima keputusan Allah. Itu bila kena atas kepala orang bila kena atas kepala kita belum tentu kita boleh terima. Jadi sifat wali Allah Taala ini dia boleh terima segala keputusan yang Allah Taala tentukan kepada dia. Ini sebahagian daripada takdir, ketentuan daripada Allah. Yang tidak boleh kita bangkang, kita pertikaikan apa yang ditakdirkan oleh Allah. Bersyukur terhadap nikmat dan kurnianya. Nikmat Allah Taala bagi ni terlalu banyak. Dia suruh bersyukur. Wa in ta'uduni ni'matullahi la tuhsuha. Sekiranya kamu bersyukur kamu nak hitung nak kira nak bilang nikmat Allah Taala ni tak boleh nak kira terlalu banyak Setiap nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita dituntut diperintahkan supaya kita melahirkan kesyukuran Laisyakartum laazi dan laqum wala in kafartum inna azabi lasyadid Sekiranya kamu bersyukur nikmat aku kata Allah Aku akan tambah lagi Kalau kamu tak bersyukur ingat Azab sangat pedih Sebahagian daripada manusia yang diazab oleh Allah Subhanahu SWT Bukan kerana tidak melakukan ibadat kepada Allah Tetapi kerana tidak bersyukur Walaupun dia melakukan ibadat kepada Allah Tidak melahirkan kesyukuran terhadap segala nikmat-nikmat yang Allah Taala bagi Nikmat yang paling besar tuan-tuan apa -tuan, dia? Iman dan Islam kita ini alhamdulillah. Ha tengok muka Ustaz apa teringat. Di mana nampak Ustaz? Ini di berapa hal ni? Satu bah sultan. Jauh tuan-tuan. Allah akbar. Nikmat yang paling besar iman dan Islam. Allah Taala bagi petunjuk hidayah ni, kita kita ada pegangan yang kukuh tuan-tuan, iaitu Quran dan sunnah. Dan hadis yang selalu diperdengarkan kepada kita. Setelah kewafatan Nabi kita tak akan sesat kalau kita berpegang kepada dua perkara, dua surahan, dua pegangan yang ditinggalkan oleh Nabi. Jadi semua orang boleh cakap benda yang sama. Di sudut pelaksanaannya amalinya tidak berlaku. Dia kata kembali kepada Quran Hadis, kembali kepada Quran Hadis, kembali kepada Quran Hadis berjuta, berjuta, kali sebut. Bila kita berbeza dengan dia, kita tunjuk Quran, kita tunjuk Hadis dia tak boleh terima. Kembali kepada Quran Hadis dok cama atau pentah dia tak boleh sebab apa, apa. Tapi alhamdulillah kita semua ditunjukkan oleh Allah suatu jalan yang jelas. Kita ada pegangan yang kukuh. Tadi dia sebut la Dia tidak susah hati, tidak takut kepada golongan yang mencela. Dan disebut dalam Al-Quran, Allah Taala sebut Nabi bagi tahu kepada umatnya, wa anna hadha siratun mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u asbula fatafarraqu bikum an sabilihi inilah jalanku jalan nabi jalan sunnah nabi jangan kamu mengikut berbagai-bagai jalan nanti kamu akan terpesung daripada kebenaran fatafarraqu bikum an sabilihi kamu akan berpecah belah daripada jalan yang lurus ini jadi sifat wali-wali Allah taala ini sentiasa menjadikan Quran dan Sunnah sebagai ikutan dan juga panduan mereka.